أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات أحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم نور قلوبنا من نور هدايتك كما نور الأرض من شمسك أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا مما نسينا وعلمنا مما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat teman semua, saya harapkan teman semua dalam keadaan sihat. Terima kasih kepada teman semua yang masih sudi hadir pada hari ini. Lama kita tak berjumpa kat sebulan lebih tu sebulan lebih sebab raya memang kita cuti sungguh kan? Raya bukan sehari kan? Raya sebulan. Atau kata puan tu lah, raya sebulan. Alhamdulillah kita selepas lama tak berjumpa, Allah takdirkan sekali lagi kita dapat bersua muka pada hari ini. Alhamdulillah, dalam keadaan semua masing-masing Allah lepaskan kita, Allah graduate kita, Allah luluskan kita graduate daripada madrasah Ramadan yang baru-baru ini kita lalui. Dan Alhamdulillah juga Allah memberikan kemenangan kepada kita dengan kita menyambut Aidil Fitri. Dan seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala mengganjarkan kita kekuatan dengan kita berpuasa 6 bulan selepas itu. Saya percaya semua kat sini habis puasa 16 gerak. Mungkin puasa 16 kot. Dia kata, apa barang Ustaz 6 hari je, kita 10 lah Ustaz kan? Apa barang 10, 20 kan? Jadi Alhamdulillah, berapa banyak bilangan puasa kita tu biar kita dengan Allah SWT yang tahu. Tapi kita harapkan Allah SWT menerima segala amal buat kita, insya-Allah. Baik teman sekalian, saya rasa gembira sangat bertemu dengan puan-puan semua. Tuan, puan-puan. Ya, kalau ada seorang lagi cukuplah tuan-tuan dan puan-puan kan. Ini tambah saya dengan ustaz kan. Tuan dengan seorang lagi jadi 3 orang. Jadi kalau ikut bahasa Melayu kita nak jadi jamaah jadi 3 kan. Tapi tak apa, Alhamdulillah. Kita harapkan Allah SWT yang hadir pada hari ini, Allah Subhanahu Wa Taala menghantar tentera-tenteranya untuk memayungi kita semua dengan keberkatan. Dan kita harapkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, daripada pertemuan kita pada hari ini, Allah membuka jalan kita, membuka jalan hidayah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu paling penting. Kita harapkan dengan ilmu yang bertambah, seperti saya selalu bilang, dengan ilmu yang bertambah pada hari ini, Allah membuka jalan hidayah itu seluas-luasnya untuk kita. Bukannya Allah tutup jalan hidayah, Allah merasakan kita ni dah cukup segala-galanya. Yang paling kita takut tuan sekalian, bila mana kita merasakan kita rasa kita dah tahu belaka. Sepatutnya orang yang mempelajari ilmu, orang yang belajar, orang yang betul-betul belajar, mereka akan merasakan setiap hari, setiap kali mereka belajar, mereka akan merasakan mereka lebih jahil daripada sebelum. Kita silap bila merasakan bila mana kita belajar tapi kita rasa kita dah tahu. Kebetulan pasal ataupun ibrah tentang bila kita belajar maka kita rasa tak tahu tu ada dalam surah Al-Kahfi. Yang hari ini adalah kita buka lembaran baru. Yang ini surah yang baru. Selepas beberapa hari dah kita bincang tentang surah Yusuf. Surah Yusuf itu berapa kali kelah kita buat habis surah Yusuf. Maka tahulah kita Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun jom kita recall sama-sama teman sekalian. Saya nak test sikit, ingat tak ingat lagi surah Yusuf. Cuba tutup mata tu. Kita buat quiz sikit, fast quiz, supaya bila kita masuk surah Al-Kahfi kita tidak terlupakan keindahan surah Yusuf. Ayo teman sekalian, kita tutup nota-nota yang ada. Kita testing sikit general idea about surah Yusuf ataupun big picture of surah Yusuf. Okey, saya tak nak buangkan tangan lah kita. Siapa nak jawab je. Okey. Surah Yusuf, surah yang keberapa? Surah yang ke-12.
Dan juzuk yang ke berapa? 12 juga. Berapa ayat surah Yusuf? Kita kena tahu big picture. Bila kita nak berkenalan dengan kekasih kita kena tahu dia ni ada sempurna sifat ataupun tidak, kan? So Al-Quran ni kita nak jadikan sahabat. Kenapa saya kena sahabat? Sebab dalam kubur, antara yang sudi menjadi teman kita dalam kubur ni Quran. Tak ada lagi dah yang akan sudi jadi peneman kita. Dekat dunia ni mungkin kita kata suami kita adalah peneman terbaik, isteri kita adalah peneman yang terbaik. Tapi dalam kubur bukan syurga, dalam kubur yang sudi jadi peneman kita bukan sekadar teman, tapi dia mencerahkan kubur. Bukan sekadar cerah, tapi dia melapangkan kubur. Subhanallah. Inilah teman yang paling baik. Dalam keadaan kita keseorangan, dia datang jadi sebagai teman, bukan sekadar teman je, tapi memberikan cahaya, meletakkan cahaya dalam kubur kita yang gelap dan menemani kita di kala kesepian. Inilah teman yang paling baik, ini Al-Quran. Sebab itu kita hashtag Quran tu sahabatku. Itu dalam istilah Oasis ke, ada tahfiz muda, kan? Dia punya tema dia adalah Quran tu sahabatku. InsyaAllah kita harapkan Al-Quran sudi bersahabat dengan kita dalam kubur ini, insyaAllah. Okey, surah yang ke-12, juzuk yang ke-12, berapa ayat? 111 ayat. Subhanallah, cantik kan? 12, 111 ayat. Okey. Ada buka nota ke? Ada kan? Tak buka Quran pun kan? Apa lagi? Berapa babak dalam surah Yusuf ada? Dalam surah Yusuf ada berapa banyak babak? Ingat tak babak-babak yang saya persembahkan kepada tuan-tuan sekalian masa dulu? Saya ada paparkan kat depan ni, ada berapa babak semuanya? Ada 12 babak. Ingat tak lagi 12 babak tersebut? 1 sampai 12, ingat lagi tak? Dia akan mudah ingat sebab saya dah kata dia ada simetri dia. Dia pertemukan setiap kali kisah-kisah tu, dia ada pertemuan antara dua kisah. Bila Allah wujudkan satu situasi, satu musibah, dan lepas tu dia punya pertemuan tu pada babak yang hujung. Dan dipertemukan kisah tu very beautiful. Sangat-sangat cantik. It was very amazing. Okay, babak pertama kita record supaya kita tak terlupa dengan keindahan surah Yusuf. Babak pertama, supaya yang tak pernah datang ataupun yang pernah datang sebelum ni ataupun miss kelas, dia boleh record sama-sama. Yang pertama, apa benda babak pertama? Yang kiri sekali atas. Yes? Siapa yang bermimpi? Nabi Yusuf AS bermimpi. Okey, dia mimpi apa? Kita testing sikit. Mimpi apa? Dia nampak apa? Dia nampak bintang. Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamar ra'aituhum li sajidin. Pertama sekali dia nampak 11 bintang. Ra'aitu ahada asyar means 11 bintang. Wasyamsa wal qamar, nampak matahari, nampak bulan. Dia nampak tengah buat apa matahari dan bulan tu? Tengah sujud dekat dia. Ini mimpi. Babak pertama adalah mimpi Nabi Yusuf AS. Babak kedua, record. Yes, konspirasi daripada abang dan adik-beradik dia lah. Dia kata saudara-saudara dia sendiri. Konspirasi daripada saudara-saudara dia sendiri. Buat apa? Apa benda konspirasi yang abang-abang dan adik dia buat? Bunuh dia, apa benda? Tapi bunuh tak bunuh. Tapi apa benda yang dibuat dekat Yusuf AS? Campakkan dalam telaga atau dalam perigi. Sebenarnya ada satu lagi ibrah daripada babak ini adalah, walaupun pada asalnya mereka berhajat untuk membunuh, tetapi mereka tak jadi bunuh. Dan kalau kita baca molek Quran tu, masa dia campak dalam telaga tu, dia bukannya campak gitu, no. Dia turunkan seluruh adik dia kat bawah. Maknanya ada lagi nilai kasih sayang antara adik-beradik. Walaupun nak bunuh adik dia sendiri, ada beradik dia sendiri, tapi masa tak nak campak dalam telaga tu, tak campak macam nak bunuh. Kalau baca molek, dia tidak campak macam nak bunuh. Dia letak molek tu sampai bawah. Subhanallah. Ini kasih sayang antara adik-beradik. Walaupun cuba nak bunuh, walaupun ada hasad dengki, dia masih lagi ada rasa kasih sayang. Kalau apa dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Melayu sebab apa? Bagai cincang air tidak akan putus, betul? Saya ni soalan nak habis lah. Straight ceramah 3 hari sebelum ni. Okey. Tu babak kedua. Babak ketiga, cuba depan. Lepas mimpi, lepas tu dia konspirasi daripada Nabi Yusuf AS. Kemudian babak ketiga, apa yang berlaku pada Nabi Yusuf? Saya bagi hint. Apa dia tu?
Apa yang berlaku? Imra'atul Aziz, iaitu fitnah daripada Imra'atul Aziz. Tapi berjaya tak fitnah tu? Tak berjaya, sebab masa tu ada seorang bundi ataupun seorang pembantu dekat dalam istana. Dia kata apa? Nabi Yusuf tak akan buat macam ni. Tapi kalau kau nak tahu Nabi Yusuf buat tak buat, tengok baju Nabi Yusuf ni, kau yang kat depan tu, kau yang kat belakang. Ingat lagi tak benda tu? Masa tu konspirasi daripada Imra'atul Aziz. Siapa Imra'atul Aziz kita kenal kat sekarang ni? Zulaikha. Okay? Wallahu a'lam benar ataupun tidak nama Zulaikha itu, tapi kita percaya Al-Quran bila merahsiakan nama itu, tanda ada petanda besar dan ibrah yang besar. Seterusnya, lepas konspirasi daripada Imra'atul Aziz, ya, belum lagi, penjara tak sampai lagi. Yes, wanita-wanita Mesir. Fitnah daripada wanita Mesir. Masa tu yang ini qata'na aydiyahum ni. Masa tu lah babak terpotong jari ataupun terluka jari itu berlaku. Lepas pertama adalah mimpi, kedua adalah adik-beradik dia buat konspirasi, ketiga Imra'atul Aziz sudah buat konspirasi, yang keempat wanita Mesir pula menggoda Nabi Yusuf. Okey, lepas wanita Mesir menggoda Nabi Yusuf, barulah sampai babak dalam penjara. Masa lepas babak dalam penjara, babak yang kenal Raja Mesir memimpi dulu. Boleh tafsir lagi? Raja Mesir memimpi dulu. Babak 7, mimpi Raja Mesir ditafsirkan. Babak ke-8, tengok yang atas tadi. Tengok yang atas. Sebelum dalam penjara, sebelum mimpi Raja Mesir mimpi, dalam penjara dulu. So babak ke-8, dibebaskan daripada penjara. Babak ke-9, wanita Mesir insaf. Babak ke-10, Imra'atul Aziz berinsaf. Babak ke-11, adik-beradik dia berinsaf. Yang terakhir sekali, babak pertama apa yang dia? Babak pertama Yusuf memimpi, babak terakhir mimpi Nabi Yusuf ditafsirkan. Maka this is complete symmetry of surah Yusuf. Dan ingat tak lagi apakah konklusi besar ataupun pengajaran terbesar dalam surah Yusuf? Ingat lagi tak saya pernah kongsi dulu? Yes, betul, sabar. The beautiful is, apa yang paling menarik sekali dalam surah Yusuf adalah Allah nak bagi Nabi, Allah nak ajar Nabi Muhammad tentang sabar. Sebab itu saya namakan tajuk surah Yusuf ni adalah The Beautiful Passion. The beautiful passions of surah Yusuf. Dia pelik-pelik dia dekat mi'at. So The Beautiful Passion of surah Yusuf. Jadi kenapa Allah ajar Nabi tentang sabar? Sebab sebelum Allah hadiahkan Nabi dengan surah Yusuf, ingat lagi tak cerita dia? Nabi diuji dengan apa dia? Kematian siapa? Khadijah dengan bapa saudaranya Abu Talib. Maka Allah tak perintahkan Nabi isbir ya Nabi, sabar wahai Nabi. No. Allah bagi tahu pada Nabi, nah, ada satu cerita lagi yang lebih sedih daripada kamu, yang ayahnya kehilangan anaknya dalam keadaan tak tahu hidup lagi ataupun tidak. Dan bukan setahun 2 tahun, tapi 40 tahun. Maka siapa lebih diuji teruk daripada kamu? Ada lagi teruk daripada kamu, maka kena bersabar. Sebab ada orang diuji lebih teruk daripada kamu. Okey, baik, itu general idea buat surah Yusuf. Alhamdulillah saya nampak masing-masing ingat lagi, walaupun dah terkena rendah, demam ataupun dah terkena macam-macam lagi. Saya rasa tak terlambat lagi saya nak ucapkan kul du'a wa antunna bi alfi khair insya-Allah. Moga-moga taqabbalallahu minna wa minkum. Kita harapkan Allah menerima segala amalan kita pada bulan Ramadan insya-Allah. Itulah ucapan yang terbaik bila kita nak bertemu saudara-saudara kita masa tengah hari raya. Kita jangan sekadar selamat hari raya, maaf saya batin. Maaf yang terbaik dalam masa bulan Ramadan. Itu paling baik, paling afdal yang kita minta maaf masa bulan Ramadan baru-baru ni. Satu, Allah memuliakan kita sebab kita minta maaf. Yang kedua, Allah memuliakan orang yang memaafkan. Dan pahalanya berganda-ganda. Sebab dalam Ramadan semua pahala digandakan. Dan masa nak bagi duit raya pun sama juga. Sebelum masuk 1 Syawal kita dah bagi duit raya dah. Untung teman sekalian, kita dapat pahala berganda-ganda. Dan apa benda yang paling baik sekali dalam bulan Syawal kita buat adalah kita mendoakan Allah menerima segala amalan dalam Ramadan. Itu paling baik. Okey, baik, hari ini kita nak masuk surah yang baru. Surah yang mungkin tidak asing bagi kita teman sekalian. Masih ingat saya, masa kita sepakat dulu antara saya bagi pilihan surah Yasin ataupun surah Al-Kahfi. Ataupun semua milih surah Al-Kahfi itu. Jadi kita akan masuk surah Al-Kahfi insya-Allah. Dan surah ini saya beritahu awal-awal adalah surah yang sangat-sangat berkait rapat antara satu sama lain. Don't miss every single second dalam surah Al-Kahfi.
Sebab 1, 2 sampai ayat terakhir surah Al-Kahfi semua ada relationship. Walaupun ada 4 cerita dalam surah Al-Kahfi, tapi semua cerita-cerita ni ada kaitan lagi. Walaupun cerita di tempat yang berlainan, tarikh yang berlainan, waktu yang berlainan, tapi kalau kita kaji ibarah dia akan nampak ada relationship bainahum. Ada connection antara 1, 2, 3 dan 4 ni cerita. Dan sebenarnya ada 2 point Allah nak ajar daripada 4 cerita. Saya akan ceritakan apakah 2 point tersebut. Stay tune, insya-Allah kita akan dapat ibrah insya-Allah. Okey, baik. Hari ini saya tak berhajat untuk kita masuk cerita yang pertama, tapi kita pergi pada ayat yang pertama. Setuju? Mari saya ceritakan apa keindahan ayat pertama yang mungkin akan makan masa lebih kurang sejam ke 2 jam. Anda sedia? Ustaz, 2 jam? Are you sure satu ayat 2 jam? Yes, I'm sure. Kita buat sejam juga, insya-Allah. Nampak muka gelisah sangat bila saya sebut 2 jam tadi. Ustaz, saya nak masak untuk suami saya makan tengah hari ini, Ustaz. Jangan lama sangat. Okey. Saya tak akan ambil masa yang lama, insya-Allah, teman sekalian. Saya pun tahu kita pun nak makan tengah hari semuanya. InsyaAllah kita pergi pada ayat pertama sahaja hari ini. Dan kita buka sedikit demi sedikit benang-benang yang terpintal. Kata Amr Khalid, boleh tulis kata-kata yang menarik sangat kepada Amr Khalid. Kata Amr Khalid dalam buku Khawatir Quraniyah, kalau kita duk kaji apakah conclusion paling besar yang Amr Khalid gariskan dalam cerita surah Al-Kahfi ini adalah, dia katakan surah Al-Kahfi ini adalah benang-benang yang terpintal. Surah Al-Kahfi, bukan maksud Al-Kahfi itu sendiri benang terpintal, tapi dia kata surah Al-Kahfi terdapat di dalamnya benang-benang yang terpintal. Indahkan bahasanya, benang-benang yang terpintal. Maksudnya adalah bila bersatu tali-tali benang tersebut, dia dipintal-pintal, dia akan jadi lebih kuat. Walaupun scattered untuk sarang lebah, tetapi dia akan tetap jadi kuat sebab dia bersatu dengan banyaknya benang. Dan kekuatan inilah ataupun kesatuan benang ini adalah membuat kekuatan cerita dalam surah Al-Kahfi itu sendiri. Sebab surah Al-Kahfi ni ada 4 kisah dalam ni, dan hampir semua dalam surah Al-Kahfi semua cerita. Hampir semua cerita. Jadi benang yang terpintal ni adalah dia akan mengukuhkan antara satu sama lain. Sebab tu saya kata ada connection. Walaupun cerita berlainan, walaupun satu arah macam ni, satu arah macam ni, tapi bila banyak benang-benang itu dipintal, dia akan jadi lebih kuat. Dan dia hentak-hentak dengan ancaman sekalipun, dia tidak akan mudah goyah dan tidak akan mudah terputus. Inilah kekuatan benang-benang yang terpintal. Okey, baik tuan-tuan sekalian, kita pergi pada kalimah yang pertama, yakni Alhamdulillah. Tapi saya tak nak masuk Alhamdulillah lagi. Kita pergi Alhamdulillah dulu. Okey, dalam Al-Quran ada berapa banyak surah yang dimulakan dengan Alhamdulillah? 7 surah yang dimulakan dengan Alhamdulillah. Cuba sama-sama kira. Yang kita pernah tahulah, surah Fatihah, lagi Al-Kahfi, ada lagi ke? Ada lagi surah yang dimulakan dengan Alhamdulillah, anda pasti. Saya ada cara untuk anda boleh kesan. Kalau tuan semua ada balik rumah nanti, boleh buka internet, buka satu website yang ada Corpus Quran, C-O-R-P-U-S, Corpus Quran. Dekat situ nanti ada satu ruang search belah kiri tu, tekan je Alhamdulillah, lepas tu dia akan keluar semua surah yang dimulakan dengan Alhamdulillah ataupun perkataan Alhamdulillah. Semudah je nanti kalau nampak dia boleh ke awal-awal tu, maknanya surah dimulakan dengan Alhamdulillah. Dia boleh ke awal ayat pertama, itu surah Alhamdulillah. Setakat yang saya jumpa, ada 2 surah yang dimulakan dengan Alhamdulillah. Ada 2. Yang ini apa surah apa? Al-Fatihah dengan surah Al-Kahfi. Dan tidak hairanlah, surah Al-Kahfi ni Allah kata, Nabi kata, kalau kita baca surah Al-Kahfi, apa kelebihannya? Kita akan dielakkan daripada fitnah Dajjal masa berlaku di hari kiamat. Tapi tuan-tuan sekalian, berdoalah pada Allah tak bertemu hari kiamat sekalian, dahsyat. Dan kita pun kita harapkan, kenapa? Sebenarnya bukan tak nak tengok kedahsyatan hari kiamat tu, tapi sebab kita nak elakkan, kita nak tahu sebenarnya kita petanda orang beriman ataupun tidak. Sebab orang yang beriman memang tidak akan menyaksikan hari kiamat. Mereka akan ditiup dengan sangkakala dan mereka akan mati dengan keadaan paling tenang. Inilah orang yang beriman sebelum berlakunya hari kiamat. Allah tak akan biarkan orang beriman saksikan kedahsyatan hari kiamat.
maka yang tinggal akan menyaksikan hari kiamat, kedahsyatan hari kiamat ini orang yang tidak beriman pada Allah. Maka berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, pertama, jauhkan aku daripada orang yang tidak beriman. Yang pertama, kita minta Allah matikan aku dalam keadaan muslim. Apakah doa yang terbaik? Tulis doa ini, tawaffana muslimin. Dalam Quran ada doa ini, tawaffana muslimin. Doa dalam salat kita, lepas salat baca doa ini 3 kali, insya-Allah. Kalau baca sekali mungkin tak rasa, tapi kita baca 3 kali kita akan rasa. Walaupun tidak ada hadis yang suruh ulang 3 kali, tapi baca 3 kali supaya kita menambahkan rasa, supaya kita rasa nikmat mati dalam keadaan kita Islam. Sebut tawaffana muslimin. Orang ramai? Tawaffana muslimin. Ataupun kalau untuk diri kita seorang, tawaffani muslimin. Tapi saya sarankan tuan-tuan sekalian, kalau kita berdoa dekat dalam solat kita seorang-seorang, saya galakkan kita baca dalam keadaan berjamaah, bukannya seorang-seorang. Sebab dalam surah Al-Fatihah, saya tak nak masuk surah ni, sikit je surah Al-Fatihah, teaser. Lepas ni saya nak akan cerita pasal surah Al-Fatihah. Dalam surah Al-Fatihah, kita dah baca surah Al-Fatihah. Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu. Lepas 4 ayat awal tu, ayat yang kelima, 4 ayat awal tu, ayat kelima, Allah start dengan doa. Kan? Surah Fatihah ni doa kan? Jadi, bila masa doa tu, kita bukan jumpa Iyyaka a'budu. Iyyaka na'budu means kepada kamu kami sembah. Kami sembah. Kalau kita nak baca doa seorang-seorang dan solat kita seorang-seorang, patutnya iyyaka a'budu. Kepadamu aku sembah. Tapi kenapa Allah ajak kita na'budu? Wa iyyaka nasta'in. Nasta'in, kami minta pertolongan. Bukannya aku minta pertolongan. Bahkan kalau kita bawa bahasa Arab sekalipun, kita baca asta'in, batal solat kita. Terang? Bawa bahasa Arab macam mana sekalipun, kita baca untuk diri kita seorang, batal solat kita. Allah ajak kita, jangan fikir untuk kamu seorang, fikir sekali untuk umat sejagat. Ihdinas siratal mustaqim. Allah kata, tunjukkan kami jalan yang lurus. Allah tak kata ihdinis sirat, ihdini as-siratal mustaqim. Allah ajak kita supaya kita menjamakkan doa, supaya tidak kita jadi orang yang pentingkan diri sendiri. Biarlah kita solat seorang-seorang macam mana sekalipun, solat tahajud seorang-seorang macam mana sekalipun, ingat doa untuk umat sejagat, bukan doa untuk kita seorang. Okey? Sebab tu saya sarankan baca tawaffana muslimin. Ya Allah, matikan kami dalam Islam. Maksudnya tawaffana muslimin, sambungan dia wa alhiqna bis-salihin. Baik buat jauh sangat, tapi saya akan tulis balik nanti, boleh tak? Sebab takut ambil masa untuk naikkan whiteboard. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin. Okey? Tawaffana muslimin, tawaffana muslimin, tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin. Tutup doa ini dengan wa alhiqna. Ini dalam Quran ni, ayat dalam Quran. Wa alhiqna bis-salihin. Surah mana sekejap ya? Okay, nanti saya sebut, insya-Allah. Saya search lepas ni. Ada dalam Quran, tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin. Okey? Apa maksudnya? Ya Allah, matikan aku dalam keadaan orang Islam. Matikan aku sebagai seorang muslim. Wa alhiqna bis-salihin, dan lekatkan aku. Tengok indahnya doa ni. Dia bukan kata pertemukan aku, tapi wa alhiqna means lekatkan aku dengan orang-orang yang soleh. Bila melekat, tak bergerak. So lekatkan sungguh-sungguh dengan orang-orang yang soleh. Wa alhiqna bis-salihin. Lekatkan aku dengan orang-orang yang soleh. Ini indahnya doa. Maka kalau kita terlekat dengan orang soleh, mana-mana dia pergi sekalipun, confirm kita akan dapat syurga, insya-Allah. Kita pergi kiri, kita pergi kiri. Kita pergi kanan, pergi kanan. Dia masuk syurga, kita akan masuk syurga sebab kita lekat dengan dia. Subhanallah. Ini indah doa. Okey, baik. Kita masuk surah Al-Kahfi. Kali dah saya kata masuk surah Al-Kahfi, tak masuk lagi ustaz. Bila nak masuk ni kelaparan yang sedibukan pada anda semua. Dah lapar belum? Ini kita mulakan dengan kalimah Alhamdulillah. Ma makna Alhamdulillah? Apa maksud Alhamdulillah yang kita baca hari ini? Yang kita faham. Pujian, segala puji, pujian. Pernah tak kita masa takbir raya kita baca ada perkataan Alhamdulillah? Ada tak perkataan Alhamdulillah dalam takbir raya? Kan?
Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha. Apa ada kata alhamdulillah takbir dia? Mana tolong bantu saya? Saya jadi lost. Ada kata alhamdulillah tak dalam takbir raya kita laungkan masa raya baru? What? Ingat tak? Sadaqallahu ala sa'ala wa azza wa azza al-ahda wa hiya. Walillahil hamd. Last sekali tu tak? Allahu akbar walillahil hamd. Kita jumpa kata alhamd. Allahu akbar walillahil hamd. Kenapa ada setengah-setengah Allah mulakan dengan alhamdulillah, tapi ada setengah-setengah ayat dalam Quran surah Al-Jasiyah ayat 36. Boleh tengok surah Al-Jasiyah ayat 36, Allah tak guna alhamdulillah, Allah mulakan falillahil hamd. Apa beza guna? Maksudnya sama tak? Alhamdulillah. Yang kedua falillahil hamd. Terbalik je. Pertama alhamdulillah, alhamdulillah depan, lillah di belakang. Yang kedua falillahil hamd, Allah di depan, alhamdulillah di belakang. Allah depan, pujian di belakang. Yang pertama pujian di depan, Allah di belakang. Saya terjemahkan untuk anda semua, tuan semua, apa beza dua ayat ni. Alhamdulillah maksudnya segala puji bagi Allah. Kalau falillahil hamd, pada Allah saja kita puji. Itu beza dia. Beza tak maksud dia? Beza tak pemahaman kita bila saya kata segala puji bagi Allah, dengan yang kedua saya kata kepada Allah segala puji? Maksud beza ke lain? Sama je. Mari saya buktikan lain. Saya suka makan nasi. Nasi saya suka makan. Apa yang kita faham? Saya suka makan nasi. Nasi saya suka sangat makan. Saya sangat suka makan nasi. Nasi saya suka sangat makan. Yang pertama apa yang saya nak sampaikan teman sekalian? Saya suka makan nasi. Maknanya okey, fine, ustaz suka makan nasi, fine. Tapi kalau nasi saya sangat suka makan, maksudnya nasi je saya suka makan. Okey, bainahuma, between this word, mana power? Saya suka makan nasi ke ataupun nasi saya sangat suka makan? Mana yang lebih power antara dua ayat? Untuk anda percaya memang ustaz ni suka makan nasi. Anda percaya kat saya cakap yang pertama ke yang kedua? Kan yang kedua kan. Tapi kalau dalam konteks saya alhamdulillah, dalam surah Al-Kahfi dan surah Fatihah sekalipun, dan surah Al-Jasiyah yang berbeza terbalik ya, anda nak percaya yang mana? Yang ni ke falillahil hamd? Saya terjemahkan dalam konteks saya ni. Segala puji bagi Allah yang pertama. Yang kedua, kepada Allah segala puji. Anda rasa lebih kuat yang mana? Kalau situasi saya, tuan-tuan semua setuju dan sepakat, tuan-tuan semua akan lebih percaya dekat saya seorang yang sangat suka makan nasi, dengan guna statement yang kedua, nasi saya sangat suka makan. Tapi kalau dalam konteks Allah, segala puji bagi Allah, ataupun kepada Allah segala puji lebih power? Okey, saya permudahkan kefahaman kita. Masa kita takbir raya itu untuk apa sebenarnya? Kita kat Malaysia ni lewat kan, Allahu Akbar, dari lalu sampai boleh nangis takbir raya. Tapi sahabat-sahabat Islam masa nak berjuang kat Islam dulu, sahabat-sahabat Nabi, takbir raya, takbir yang kita takbirkan raya itu untuk apa sebenarnya? Dia perang. Dengar lawan takbir tu semangat nak pergi perang. So semangat nak pergi perang. So masa tu kita boleh tengok situasi. Alhamdulillah, saya nak contohnya, saya nak contoh kita minum air. Lepas minum air kita akan sebut apa? Alhamdulillah. Kita tak kata alillahil hamd. Kita kata alhamdulillah. Lepas ni masa time kita masuk dekat dalam dewan ni tadi, berjumpa dengan sahabat-sahabat kita. Sahabat kita tanya kita, sihat ke tidak? Jawapan kita alhamdulillah, segala puji bagi Allah, bukan kita kata segala pada Allah segala puji. Boleh faham tak konteks dua ayat? Pertama adalah kita mengucapkan syukur. Yang kedua adalah kita seolah-olah macam nak bagi tahu orang kepada Allah segala puji. It means ayat itu sendiri adalah informatif. Apa tak informatif? Kalau falillahil hamd,
Ayat itu bersifat informatif. Kita nak memaklumkan kepada Allah segala puji, tapi bukan diri kita sendiri yang memuji Allah. Faham tak? Macam kalau saya sangat suka makan nasi, saya punya tu macam saya appreciate saya suka makan nasi. Kan nasi pula, nasi. Kan? Saya appreciate diri saya sendiri sebab saya suka sangat makan nasi. Tapi nasi, saya sangat suka makan. Macam seolah saya nak memaklumkan kepada tuan-tuan semua. Faham tak? Yang pertama adalah kita appreciate, ataupun mudah kata dia ada emotional statement kat dalam tu. Saya sangat suka makan nasi. Ada emotional statement tak? Tapi kalau nasi, saya sangat suka makan. Informative statement. Setuju tak? Faham tak ni? Saya memudahkan itu fahaman anda, insyaAllah. Okey. Bila kita sebut Alhamdulillah, kalau kita mengaji bahasa Arab, dia ada dua maksud. Yang pertama adalah Al-Madahu. Tulis Al-Madahu. Al-Madahu ni puji. Maksudnya Al-Madahu means puji. Dan yang kedua adalah Asyukru, yakni terima kasih. Syukran, terima kasih. Yang pertama adalah Al-Madahu, maksudnya puji. Yang kedua adalah syukur, terima kasih. Contoh, tuan-tuan sekalian, kita masa datang tadi nampak kereta yang banyak sangat. Kita nampak kereta idaman kita, Honda HRV contohnya. Kereta idaman dalam depan kita, ada pakai Xiaomi ke? Tak ada. Okay, nampak kereta idaman kita dalam depan kita. Kita berterima kasih dengan, contoh kita kata, cantiknya, wow, cantiknya kereta. Kita puji kereta tu ke ataupun kita terima kasih dengan kereta tu? Puji kan? Contoh, kita makan makanan yang sangat sedap. Kita puji makanan tu kan, kita terima kasih dengan makanan tu. Tapi penggunaannya sama juga kan. Bila kita puji pun kita Alhamdulillah. Tapi bila kita nak terima kasih pun Alhamdulillah juga. So Alhamdulillah ni maksud dia puji ke terima kasih. Bila kita baca, contoh kita ambil yang paling mudah, baca Fatihah. Segala puji bagi Allah ke segala terima kasih pada Allah? Tapi kalau saya kata segala terima kasih pada Allah, betul ke tidak? Kita terima kasih Allah masa kita ucap Alhamdulillah. Kita ucap Alhamdulillah sebab kita terima kasih dengan Allah tu. Tapi dalam masa sama kita puji Allah. Sepatutnya ayat yang lebih tepat dalam surah Fatihah, dalam surah ini sekalipun, Al-Madahu wa syukru lillah. Kenapa Allah meletakkan satu perkataan sedangkan maksud dia sama? Siapa boleh bagi ibarat daripada terjemahan dua ayat? Faham tidak macam itu? Faham kan? Faham kan? Alhamdulillah, alhamdulillah itu saja kalau dalam bahasa Arab ada dua maksud. Yang pertama adalah al-madhu. Apa maksud dia al-madhu tadi? Puji. Dan yang kedua adalah asyukru. Maksud dia terima kasih. Bila kita baca alhamdulillahirabbil alamin, kita ucap apa? Dalam hati ni kita puji Allah. Tapi datang tak dalam masa yang sama terima kasih kepada Allah? Datang kan? Jadi sebab itulah Allah beri perkataan alhamdulillah kat situ. Sebab Al-Quran ni dia bukan kitab ataupun buku cerita ataupun kitab lughah yang nak perjelaskan semua perkara kat kita. Bayangkan kalau semua ayat Allah perjelaskan semua maksud-maksud dia dalam Quran. Saya rasa tak tebal ni Quran sekarang ni. Mungkin tebal ni dan sebagainya. Sebab Quran ni dia kitab yang kitab hidayah. Dia very brief. Untuk dapat ibarah dia, kita kena cari cerita. Kena cari apakah maksud dia. Kalau Allah kembang-kembangkan semua maksud-maksud dalam Quran, yang kita tak buat baca Quran pada hari ini. Mungkin bukan tebal ni kita baca terus sekian. Bukan 600 berapa surat dalam Quran. 6 dalam Quran berapa muka surat semua total yang kita baca Rasul Osmani? 600. Ayat tu kita kata Quran ni, berapa muka surat kita apa baca Quran? Maksudnya 604 muka surat. Berapa ayat dalam Quran kita ada? Itu surah. Berapa ayat Quran? 6.666. Itu bilangan ayat dalam Quran. Surah 114 surah. Kalaulah 6.666 ayat tu Allah kembangkan satu-satu maksud dia, tak jadi 6.666 dah ayat dia. Dah jadi panjang gila ayat Quran. Tapi sebab Allah bagi tahu kemampuan manusia boleh faham bahasa takat ni. Sebab tu Allah Maha bijak, Maha bijaksana. Allah tak letakkan semua maksud dalam Quran. Allah takkan satu word tapi dua maksud dia.
Bila kita puji Allah, kita dalam masa sama kita terima kasih dengan Allah. Tapi dekat dunia ni, bila kita sebut terima kasih, tak semestinya dalam masa yang sama kita puji dia, betul tak? Tapi pada Allah je, Allah letakkan satu rasa yang automatik kita akan rasa. Bila kita puji Allah, kita terima kasih sekali dengan Allah. Setuju? Tapi kita dengan manusia, bila kita puji manusia, tak semestinya waktu yang sama kita terima kasih dengan dia, betul tak? Tapi ini indahnya terima kasih dan puji pada Allah. Kita puji pada manusia, tak semestinya datang terima kasih, betul tak? Contoh macam kita makan makanan tadi. Bila kita makan, orang boleh puji makanan tersebut, tapi tak semestinya dia akan terima kasih pada makanan itu, pada orang yang masak makanan. Faham tak? Kita pergi makan kat kedai yang mahal, bila kita makan, oh sedapnya makanan ni, ada ke kita pergi cari, siapa chef? Kalau yang rajin bolehlah buat macam tu. Tapi kebanyakan kita akan pergi, oh sedapnya makanan ni. Takkan sambung pula dengan terima kasih pada chef kalau masak makanan yang sedap ini. Tapi bila kita bersyukur pada Allah, bila kita Alhamdulillah, kita puji Allah, automatik dalam hati hadir rasa terima kasih. Kita pernah halang rasa terima kasih yang dalam hati tu. Ada ke orang suntik, oi tolong terima kasih ke Allah sekali. No. Bila baca Fatihah je, dengan kita kata segala puji bagi Allah, automatik masuk dalam hati ada ucap terima kasih kepada Allah. Betul tak? Saya bukan buat atas pengalaman saya sendiri. Saya survey mana-mana orang sekalipun, bila ucap Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alamin, semua bila dia kata puji Allah, automatik dalam hati hadir terima kasih sekali. Ini bukan kita main-main tu maksudnya. Bila kita baca Quran bukan main-main. Sebab dia akan ada rasa automatik akan timbul. Ada satu rasa bila kita faham, dia akan timbul sekali. Saya bagi tahu ke tuan sekalian, bila puji ini ucap terima kasih sekali. Saya tak kata begitu. Tapi saya minta pendapat tuan sekalian, bila kita puji Allah, ada tak datang pada waktu yang sama terima kasih sekali? Ada kan? Benda tu tak dikawal tau. Dia automatik hadir dalam hati. Dan saya percaya tuan semua rasa benda yang sama. Betul tak? Inilah hikmah dan bestnya baca Al-Quran. Kita faham satu, tapi Allah tambah satu lagi rasa. Kita faham dekat daripada mana-mana, kita faham satu tu, tapi rasa Allah hadirkan sekali. Kamu jangan sekadar puji, tapi terima kasih sekali pada aku. Faham? Okay? Dan Alhamdulillah. Dan kenapa Allah kata Alhamdulillah? Kenapa tak Nahmadulillah ataupun Ahmadillah? Maksudnya segala puji bagi Allah kan? Tadi kan? Segala puji bagi Allah. Kenapa tidak saya puji Allah? Ataupun kami memuji Allah? Kenapa jadikan Alhamdulillah dalam bentuk apa benda al? Bila ada al jadi apa? Ingat tak dalam bahasa Arab? Dia boleh jadi isim, boleh jadi fi'il. Kan? Ingat tak? Ingat tak? Pernah belajar bahasa Arab tak? Saya ajar sikit bahasa Arab. Yes? Alhamdulillah, dia adalah isim, bila jadi al. Dan bila kalau dia tambah al, jadi nahmadu ke ataupun jadi ahmadu, dia akan jadi bercampur, dia akan jadi kata kerja. Dan Allah nak bagi tahu hikmah kenapa Allah jadikan kata nama. Sebab Allah nak bagi tahu aku tak perlukan kerja kamu pun. Kalau jadi nahmadu ataupun ahmadu, dia akan jadi macam seolah-olah puji Allah ni satu kerja. Faham tak? Bila kita jadikan kata kerja, contohnya saya sepak, dia mesti kena ada perbuatan untuk sepak benda tu. Tapi Allah nak bagi tahu bila kita nak puji Allah, kamu tak perlu buat kerja pun, cukup hati kamu hidup. Bila hati hidup, kamu akan puji Allah, kamu akan terima kasih dengan Allah. Tak perlu kerja yang berat-berat. Bila jadi kata kerja, we must make something. Kita kena buat benda tu, boleh jadi kata kerja. Kata angkat kena buat. Tapi Allah letakkan jadi isim sebab Allah kata puji Allah bukan kerja. Dia automatically kalau hati kamu hidup beriman pada Allah, kamu akan puji Allah, bukan sebab kamu jadikan dia sebagai kerja pada kamu. Faham tak? Ini baru satu kalimah kamu sekalian. Baru satu kalimah besar ini Ibrahim. Saya sambung ayat seterusnya. Alhamdulillah. Bila sebut Alhamdulillah, apa beza ni? Kita kembali pada apa beza Alhamdulillah dengan Lillahil Hamd. Situasi zaman Nabi, kenapa dilakukan takbir Allahu Akbar walillahil hamd? Sebab masa itu nak berhadapan dengan orang kafir, orang musyrik. Jadi bila mereka lakukan takbir, mereka nak bagi tahu kepada kaum muslim, kaum musyrikin,
bahwasanya kepada Allah kamu kena puji. Tapi bila kita sebut Alhamdulillah, bila sama Muslim kan jumpa, apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Sebab kita bertemu dengan orang yang confirm tidak ada barrier dengan kita dari sudut agama. Jadi kita seolah-olah Alhamdulillah ni adalah kata-kata ataupun kalimah yang menyebarkan keharmonian pada orang. Dia bukannya satu kalimah yang memberikan informatif, tapi satu kalimah yang bersifat emotional. Kita yang bercakap pun ada emotional value, dan orang yang mendengar pun ada emotional value ataupun emotional things yang mereka dengar. Faham tak? Contohnya, apa beza dengan kita bagi tahu kepada orang kafir ataupun orang yang bukan Islam, kita kata kepada Allah kami sembah. Maksudnya adalah kita nak bagi tahu Allah ni tempat, dan kamu kena sembah Allah juga. Maksudnya sebab dia informative statement. Kalau Alhamdulillah, kita seolah-olah macam boleh kata apa khabar, sihat ke tidak? Alhamdulillah, sihat. Pertama sekali, orang yang mendengar pun dia dapat poin, Allah yang bagi sihat. Bukan aku sihat semata-mata, tapi Allah yang bagi aku sihat. Dia ada poin? So dapat tak beza antara Alhamdulillah dengan Lillahilham? Beza kan? Yang pertama adalah emotional statement. Yang kedua adalah Lillahilham, informative statement. Jadi kita nampak ini gambaran dia. Dan Alhamdulillahillazi, surah Al-Kahfi Alhamdulillahillazi. Kalau surah Al-Fatihah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kita masuk ibrah sikit. Kenapa Rabbil Alamin? Nama Allah paling kurang ada berapa banyak? Kenapa saya kata paling kurang? Sebab kita tak tahu apa lagi sifat-sifat Allah. Sebab sifat Allah is infinity. Macam mana manusia boleh kira ada 99 sifat Allah? Kan? Okey, sebab tu saya kata paling kurang. Okey. Sifat Allah, nama Allah paling kurang ada berapa banyak? 99. Alamin. Kenapa Allah gunakan Alhamdulillahi Rabbil Alamin? Kenapa Alamin? Kenapa tidak Alhamdulillahi Rabbil Hakim? Alhamdulillahi Rabbil Azim? Alhamdulillahi Rabbil Karim? Segala puji bagi Allah. Kalau kita terjemahkan Alhamdulillah Rabbil Alamin, Tuhan sekalian alam. Kenapa tidak Alhamdulillahi Rabbil Hakim? Ya Allah, segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian kebijaksanaan. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian kekuasaan. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian kelembutan. Kenapa tidak digunakan perkataan tersebut? Kenapa Alamin? Okey, kita ambil contoh nasi ayam. Nasi tadi. Saya suka makan nasi ayam. Beza tak bila saya kata saya suka makan nasi dengan saya suka makan nasi ayam? Apa yang anda faham dengan statement kedua saya suka makan nasi ayam? Spesifik. Yang pertama tadi nasi, banyak je nasi. Tapi kalau saya kata memang saya suka sangat makan nasi, banyak apa jua nasi saya akan makan. Yang kedua, saya suka makan nasi ayam. So apa-apa ustaz kalau ada nak buat jamuan makan lepas ni kena sediakan nasi ayam sebab ustaz suka makan nasi ayam. Faham tak? Tapi kalau saya kata semua orang faham saya suka makan nasi je, nasi gabu ke, nasi dagang ke, saya akan suka makan. Tapi Allah nak bagi tahu dalam ayat Alhamdulillahirabbil alamin ni, Allah nak bagi tahu pujian bagi Allah tu bukan kepada kebijaksanaan semata-mata. Tak perlu spesifik. Sebab kebijaksanaan ada dekat dalam alam. Kekuasaan ada dalam alam. Apa lagi dalam alam? Kelembutan dalam alam. Kecantikan dalam alam. Kebesaran dalam alam. Sebab kalau kita kata Alhamdulillahirabbil hakim, maknanya kita puji Allah pada kebijaksanaan semata-mata. Kalau Alhamdulillahirabbil halim, kita puji Allah pada kelembutan Allah semata-mata. Nampak tak? Surah Fatihah ni, kenapa nama dia Fatihah? Sebab dia pembuka kepada hidayah. Kata banyak ulama dan kitab tafsir dia, siapa yang memahami surah Al-Fatihah, dia telah buka jalan ke syurga. Dia telah buka jalan menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Fatihah, Alhamdulillah saja kalimah dia, syarahan dia panjang. Ini bawa Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi dalam surah Al-Kahfi, Alhamdulillah allazi anzala 'abdihi kitab. Dua kalimah ataupun dua permulaan yang bermula dengan alhamdulillah. Yang pertama, Allah menjelaskan tentang kekuasaannya, dan Allah mengiktiraf kekuasaan kedua Allah adalah meletakkan ataupun telah menurunkan Al-Quran pada manusia. Faham tak? Yang pertama, Allah letakkan Al-Fatihah disertakan Alhamdulillah dengan Rabbil Alamin. Tapi dengan dalam surah yang kedua, dengan metod yang sama, Allah letakkan Alhamdulillah, tapi Allah sertakan dengan
anzala ala 'abdihi al-kitab. Selepas kemuliaan Allah yang kedua, lepas sifat Allah, lepas Allah kata aku ni Tuhan sekalian alam, Allah kata aku juga Tuhan yang kamu perlu puji. Dalam masa yang sama aku menciptakan Al-Quran untuk kamu, wahai manusia. Ini kebesaran Al-Quran. Allah menaikkan martabat Al-Quran dengan cara dengan menjelaskan ayatnya. Saya nak tanya tuan sekalian, Al-Quran adalah mukjizat mata ke, mukjizat penglihatan ke, mukjizat pendengaran? Al-Quran yang kita baca pada hari ini adalah mukjizat penglihatan ke pendengaran? Siapa kata penglihatan? Siapa kata pendengaran? Oh, tak ada juga. Jawapan dia mesti salah satu je. Dia tak ada jadi dua-dua. Okey, sekali lagi, siapa kata mukjizat penglihatan? Macam tak yakin. Sekejap je. Paling kalau saya kata betul, aku ada orang yang angkat tu, kan? Mukjizat pendengaran. Ramai pendengaran ya. Okey, jawapannya adalah kita tunggu penjelasannya supaya kita dapat jawapan. Okey, saya tak nak apa terjadi. Ustaz, saya salah. Okey, Allah bagi mukjizat pada Nabi itu dah. Dan Nabi ni ada mukjizat dia. Apakah mukjizat Nabi? Cuba ceritakan pada saya. Apa antara mukjizat Nabi? Bulan terbelah dua, lagi ada unta keluar daripada batu, lagi air keluar daripada tangan. Okey, itu mukjizat apa? Lihat. Kita tak sempat nak lihat, kan? Sebab ada zaman Nabi, dengan hidup zaman Nabi, dia dapat lihat mukjizat tu. So, orang masuk Islam, orang terpesona ataupun dapat hidayah sebab lihat mukjizat tu. So, Quran mukjizat apa? Pendengaran. Sebab apa? Kita dapat hidayah, terbuka kefahaman kita, terbuka kita berhidayah sebab tengok Quran, tapi sebab kita memahami ni daripada mana? Dengar. So Al-Quran yang mukjizat pendengaran. Ya. Ada yang masih tak puas hati, saya kalah Ustaz. Okey. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitab. Jadi ini Allah nak angkat lepas pujian ataupun segala puji itu sebab aku yang menciptakan alam. Yang kedua, kamu kena puji Allah sebab Al-Quran datang kepada aku. Allah bagi kita. Okey. Kenapa anzala? Kenapa tidak nazzala? Dah pernah dengar pensyarahan saya sebelum tentang anzala dengan nazzala? Ingat lagi tak kenapa anzala bukan nazzala? Inna anzalna ke inna nazzalna? Anzalnahu fi Lailatul Qadr. Saya dah pernah syarahkan dalam tu kan. Apa beza dia anzala dengan nazzala? Anzala means dia berterusan. Sebab anzala ni fi'il apa? Fi'il mudhari'. Kalau nazzala jadi fi'il madhi. Kalau anzala maksudnya fi'il mudhari' ni dalam bahasa Inggeris present continuous tense. Tapi kalau fi'il madhi means past tense, dah lepas. Tapi kenapa dalam Quran banyak Allah kata anzala ad-dihil kitab, anzala Quran? Kenapa tidak nazzala Quran? Sekarang ni adalah juga penerang Al-Quran. Kalau kata present continuous tense, kenapa Allah bila anzala? Dan Puan Tayu dah sebut apa sebenarnya? Sebab Allah nak bagi tahu Quran ni tak terus tegak, debu jatuh kat bumi. No. Allah kata ada proses penurunan Al-Quran. Sebab tu dia gunakan continuous tense. Sebab dia ada proses continuous. Dia bukannya sekali juga satu Quran ni berdebu jatuh pada Allah, jatuh pada manusia. No. Jatuh pada Nabi. Tapi Allah kata ada proses penurunan Al-Quran ini dengan penggunaan anzala. Faham? Beza nazzala dengan anzala. Kalau nazzala dia dah berlaku dan dah habis dalam penurunan dia. Tapi Allah kata anzala sebab dia ada proses penurunan Al-Quran itu sendiri. Jadi Al-Kitab walam yaj'al lahu iwaja, dan tidak menjadikan padanya sesuatu yang bengkok ataupun terpesong. Cukup tak kalau saya kata Allah cukup boleh berhentikan pada ayat Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitab. Kenapa perlu walam yaj'al lahu iwaja? Maksudnya yang dalam Quran ni tak ada benda yang sesat atau tidak ada benda yang terpesong. Cukup tak saya kata
Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kepada hamba-Nya kitab. Cukuplah. Tapi kenapa Allah sambung wa lam yaj'al lahu 'iwaja? Dan tidak ada benda-benda yang terpesong dalam dia, benda-benda yang bengkok. Iwaj ni masih ada bengkok. Kenapa pada Allah sambung ya? Tak cukup ke? Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihi al-kitab. Cukup kan? Jadi jumlah mufidah tak? Jadi jumlah yang sempurna tak? Jadi ayat yang sempurna tak? Kalau tak perlu walam yaj'al lahu 'iwaja, akan jadi sempurna. Kan sempurna kan? Tapi kenapa Allah Ta'ala walam yaj'al lahu 'iwaja? Yes? Kenapa? Satu, perhatikan perkataan ini. Al-Kitab. Kenapa Allah tak gunakan terus nama sebenar? Alhamdulillahillazi anzala 'ala 'abdihi al-Quran. Kenapa letak 'abdihi al-kitab? Sebab banyaknya kitab. Dan sebab apa orang kata Al-Quran bukan Al-Quran je turunkan pada manusia. Yang pertama adalah nak bagi tahu him dekat sini adalah Al-Quran, Zabur, Taurat, Injil. Satu lagi kitab. Apa lagi? Ada 5 kitab yang Allah turunkan kepada Nabi. Taurat ada sebut. Yang kita tahu mungkin 4, tapi dalam Quran sebut ada 5. Satu lagi kat mana? Saya bagi dalam surah Witir, masa setiap kali Ramadan, setiap kali surah Witir kita baca surah tu. Dalam surah tu ada perkataan tu. Yes? Suhuf Ibrahim. Yang tidak popular, tapi kitab tu diturunkan kepada Nabi Ibrahim AS. Okey. So ada 5 kitab. Allah nak bagi tahu bukan Al-Quran je, bukan Taurat, Injil, Zabur dan Suhuf Ibrahim yang aku turunkan. Bukan Quran je aku turunkan, tapi semua aku yang turunkan. Allah nak bagi tahu. Sebab tu Allah guna Al-Kitab. Dan Allah nak bagi tahu walam yaj'al lahu 'iwaja. Allah nak bagi tahu poin-poin kat dalam semua kitab tu tak ada yang bengkok, tak ada yang tak sama. Semua poin tu sama aja. Cuma kaedah penceritaan, bahasa berbeza. Dari sudut poin, dari sudut ibrah dia, tak ada benda yang beza, semua sama. Yang beza adalah benda tu sendiri, kitab tu je yang beza. Dan diturunkan pada siapa saja berbeza, mengikut umat dia ketika itu. Faham? Kalau umat dia perlukan pencerahan akidah, maka Allah turunkan satu kitab yang diturunkan pencerahan akidah pada mereka. Kalau umat mereka mengalami masalah tentang sihir, Allah turunkan satu kitab yang menjelaskan pasal sihir. Jadi macam tu. Jadi Allah nak bagi tahu semua kitab ni poin sama, tauhidkan Allah. Tapi Allah kata semua nak diciptakan, dan kalau perhatikan semua 5 kitab ni, tak ada benda yang terpesong, semua sama. Sebab itu Allah kata lam yaj'al lahu 'iwaja. Tak ada benda yang terpesong, tak ada benda yang bengkok pun dekat dalam Quran ataupun dalam kitab-kitab yang telah diciptakan. Ini hikmah ataupun ibrah yang kita boleh dapat daripada ayat yang pertama. Soalan kedua yang saya nak jawab, yang kita perlu jawab, kenapa selain daripada semua kitab ni tak ada benda yang terpesong dari sudut poin dia, kenapa Allah perlu sambung walam yaj'al lahu 'iwaja? Saya bagi tahu contoh tu ni, sebab saya tak makan nasi lagi hari ni. Saya bagi contoh makan nasi je lah. Tak apa, saya gurau je, jangan lepas disediakan nasi pula kan. Contoh macam ni, saya suka makan nasi, dalam masa yang sama saya tak suka makan mie. Apa yang perempuan semua dia faham? Cukup tak saya kata saya suka makan nasi? Cukup kan? Dah boleh faham kan? Tapi bila saya kata saya tak suka makan mie, apa ya? Macam susah sikit kan? Saya suka makan nasi, tapi saya tak suka makan nasi dagang. Apa yang kita boleh faham? Tak mau nasi dagang kan? Memang tak mau sungguh nasi dagang. Maknanya saya suka makan semua nasi, tapi satu je saya tak mau makan, nasi dagang. Maksudnya, apa yang kita boleh faham daripada contoh saya bagi tadi dengan kalimah penggunaan Allah. Allah kata tidak ada terpesong dalam ayat Quran atau dalam Quran. Boleh faham? Al-Quran turunkan kepada hamba-Nya. Dan yang kedua, sambungannya apa? Allah nak bagi tahu sebenarnya kat sini point dia ada tak? Allah nak bagi tahu confirm tak ada benda yang akan terpesong kalau kamu kaji sekalipun. Jadi nak kata Allah nak taukidkan kefahaman manusia. Allah nak strengthen our understanding dengan Allah nak bagi tahu lam yaj'al lahu. Kamu baca lah macam mana saya sebut, kamu takkan jumpa benda ni.
benda-benda yang terpesong. Baca macam mana sekalipun, kamu tak akan jumpa benda-benda yang terpesong dalam Al-Quran. Semua benda dia ada tanasuk. Tanasuk ni maksudnya connection, bainan. Sebab itu Al-Quran dikatakan benang yang terpintar. Surah Al-Kahfi dikatakan benang yang terpintar. Sebab Allah nak bagi tu ayat pertama sekali Allah bagi hindah, tidak akan ada benda yang bengkok. Semuanya akan cantik tersusun dalam Al-Quran dan surah Al-Kahfi sekali. Okey, baik. Ayat pertama ada soalan tak? Nak tanya. Yang tak clear. Sebab lepas ni saya tak akan bagi banyak ayat dah. Saya nak bagi gambaran je tentang keindahan surah Al-Kahfi ni. Ayat pertama je saya akan bahas bab bahasa yang banyak. Kan banyak bab bahasa tadi kan saya syarahkan pada bab bahasa. Dan saya tahu tak semua orang suka bila kita syarah bab bahasa. Ustaz lambat sangat lah Ustaz. Bahasa satu ayat je satu kuliah. Oh tak boleh. Saya rasa saya bukannya nak bagi style macam tu. Okey? Kalau macam tu jadinya kuliah tafsir, bukan kuliah ibrah. Sebab ibrah lain, tafsir lain. Saya buat kuliah ibrah kepada anda, bukan kuliah tafsir kepada anda. Okey? So ayat pertama, ada yang tak clear. Sebelum tu saya nak tanya tuan sekalian, nampak tak reason kenapa saya perlu keluarkan jis bahasa dekat dalam ayat pertama? Kenapa? Kenapa kita kena tahu tentang lataif lughah dalam ayat ini ataupun keindahan bahasa dalam ayat ini? Kenapa? Perlu tak kita tahu tentang keindahan bahasa dalam Quran? Kenapa perlu kita tahu keindahan bahasa dalam Quran? Cuba beritahu pada saya. Why we have to know about the beautiful language of Al-Quran? Why? Kenapa kita perlu tahu tentang kecantikan bahasa dia? Supaya kita appreciate. Yes, that's why. Supaya kita lebih menghargai Al-Quran ni. Sebab kalau kita tak syarah Alhamdulillah tadi, mungkin kefahaman kita bagi surah Fatihah atau surah Al-Kahfi sekadar puji bagi Allah. Tapi hari ini sekurang-kurangnya saya telah bantu sedikit untuk mencerahkan. Kita bukan sekadar terima kasih pada Allah, bukan sekadar puji pada Allah, tapi dalam masa yang kita terima kasih kepada Allah. Ini keindahan bahasa Alhamdulillah. Allah boleh je letak dulu maksud tu al-madahu wa syukru lillah, tapi Allah tak letak dulu itu sebab Allah nak bagi tahu inilah kekuasaan tu. Aku boleh beritahu dengan satu kalimah tapi dua maksud, tapi manusia nak memahamkan manusia perlukan dua kalimah untuk faham. Ini kuasa Allah. Allah boleh kompres untuk sampaikan dalam satu bahasa, satu kalimah je untuk fahamkan semua benda, tapi kita manusia perlukan 3-4 kalimah lagi untuk faham benda. Nak kata ilmu Allah ni berat. Kalau sekadar faham sekali puji bagi Allah ke Alhamdulillah, sekurang-kurangnya macam kita telah low standardkan ilmu Allah. Allah boleh kompres dua kalimah yang maksud dia besar dalam satu kalimah je. Dua kalimah yang besar, al-madahu wa syukur, Allah boleh kompres dalam satu kalimah je. Ini kuasa Allah, ilmu Allah. Ada ulama menceritakan Al-Quran ni adalah benda kita nampak kan? Ini bukan Quran ni, contoh ni Quran. Quran ni benda kita nampak. Ilmu Allah yang Allah kata dalam ayat ilmu atau ayat mujizat daripada Allah, Allah kata satu benda kamu akan nampak Quran. Tapi percaya tak kita, Quran ni yang Allah bagi kita nampak ni, bagi nampak je, baru sikit je ilmu Allah yang terlihat pada manusia. Ada lagi ilmu yang Allah tak display pada manusia. Jadi ni mana? Contoh, kalau tak kita tak bahas tentang Quran ni ilmu lah kan. Contoh tentang teknologi pada hari ini. Masa dulu kita tengok kamera yang boleh tangkap gambar dan gigi cuci kat kedai itu sebagai benda yang sangat-sangat wow, power ni teknologi ni. Masa dulu handphone 3310 Nokia tu, masa tu kita kata wow, canggihnya. Ataupun sebelum handphone 3310 sekalipun, kemudian telefon rumah boleh bercakap dengan orang jauh, kita rasa dah canggih sangat dah masa tu. Tiba-tiba tahun by tahun tiba-tiba berlaku ada satu perubahan pada telefon. Ada pula telefon polifonik yang bunyi dia dahsyat sikit kan. Oh, canggihnya telefon. Masa tu kita iktiraf, oh canggih gila telefon ni. Tiba-tiba tahun by tahun pula smartphone. Canggihnya telefon ni. Yang dulu tu kita kata biasa je. Benda yang kita kata buat balik anjing pun boleh mati kan. So sekarang ni timbul smartphone pula. Canggihnya telefon ni. Percaya tak tuan sekalian? Kalau Allah takdirkan ada lagi tahun akan datang ataupun tahun-tahun yang mendatang, 20 tahun, 100 tahun, smartphone itu akan jadi nasib yang sama dengan telefon kan. Boleh tengok? Itu sekadar ilmu manusia yang Allah ilhamkan kepada manusia. Tapi bagaimana dengan Quran? Kan? Pada ilmu manusia bersifat teknologi sekalipun, kita akui tahun by tahun akan ada pembaharuan. Sekarang ni saya dah tengok LCD besar ni kan.
Saya nak tengok LCD besar ni je Mas lihat. Orang buat display, tayang kat depan, besar yang sama, LCD besar ni je. Kita kata, wow, LCD boleh pancang kat depan. Sekarang ni macam ni, kita kata, wow, cantiknya, canggihnya. Tapi tahun by tahun, orang cipta lebih kecil pada tu. Besar telefon saya. Saya dah tengok dah macam tu. Sekarang ni dah ada dah kat Malaysia. Subhanallah. Sekadar ilmu teknologi pun, kita dah appreciate sebegitu rupa, apatah lagi ilmu Al-Quran. Hari ini, kita baca ayat pertama surah Al-Kahfi, kita faham benda tu je. Tapi believe me or not, tahun by tahun, bila kita mengaji Al-Quran, bukan tahun by tahun, lagi banyak kita mengaji, lagi banyak benda yang kita akan jumpa. Dan ayat pertama surah Al-Kahfi saja. Sebab hidayah Allah adalah infinitif. Allah akan beri hidayah seberapa banyak pada manusia yang dia kendaki. Syaratnya, jadi tak ulul albab bila baca Al-Quran. Kita berfikir tak bila kita baca Al-Quran? Kita menghargai tak bahasa Al-Quran? Inilah persoalan yang kita kena jawab pada hari ini. Kita hari ini, teknologi dapat maju sebab manusia mula mengkaji tentang teknologi. Manusia mula berfikir tentang teknologi. Manusia mula menghargai teknologi. Tapi bila Al-Quran, tak ramai orang boleh menggunakan sikap yang sama untuk membaca Al-Quran. Mereka menghargai ataupun tidak. Mereka membaca dengan betul ataupun tidak. Mereka berfikir ataupun tidak bila baca Al-Quran. Ini persoalan yang kita nak timbul dan kita nak jawab bila kita baca Al-Quran. Sebab itu, jadikan Al-Quran sebagai benda-benda yang akan hentam diri kita bila kita rasa kita dah banyak sangat ilmu. Ni, baca Quran ni, tahulah kita jahil yang banyak kita pada ilmu Allah SWT. Bila baca Quran rasa dia banyak dah tahu, itu silap. Allah tak ajar manusia untuk bila baca Quran rasa dah banyak tahu. Baca Quran akan nampak kebodohan manusia. Sebab bila baca Quran je, ada orang boleh menangis dengan ayat yang tak tahu apa maksud dia. Kamu nak jelaskan benda tu dengan sains? Tak boleh. Kita tak boleh nak jelaskan ayat Al-Quran yang bila manusia dengar je, manusia boleh nangis. Ada orang buat social eksperimen dekat US, yang di mana ada seorang Muslim ni, dia ambil MP3 Al-Quran yang dia jumpa je random people, dia letakkan dekat dalam telinga orang tersebut. Ada orang kata, what a nice song, what a nice song. Setengah orang yang respon dan kata, can you repeat it once again, minta ulang sekali lagi. Ada pula boleh menangis dengan bacaan Al-Quran. What a very beautiful song, my heart is crying, hati saya tengah menangis. Subhanallah. Jadi, adakah ada penjelasan sains pada itu? Takkan ada penjelasan sains. Sebab Quran is beyond science. Macam mana Allah boleh naikkan bahtera Nabi Nuh yang dalam keadaan banjir yang sangat dahsyat, tiba-tiba bahtera Nabi Nuh last kali mendarat kat mana? Bukit Judi. Kalau ikut teori stability, macam mana boleh mendarat kat Bukit Judi besar macam tu bahtera Nabi Nuh? There are no science that can explain Al-Quran. There are no science that can explain mujizat Al-Quran. Sebab bila Quran, mujizat Allah is beyond science. Kan? Jadi contoh, tak ada contoh lain lah. Jadi itu contoh dia, kita boleh nampak. Ini Al-Quran yang kita akan membuktikan bahawasanya makin banyak kita baca, makin banyak kita rasa, kita akan lebih rasa tak berilmu dengan Al-Quran. Kita rasa tak berilmu pada diri kita sendiri. Okay? Inilah kitab yang akan memberi kita pencerahan, yang akan menyedarkan kita siapa diri kita sebenarnya. Jangan kita bermusuh dengan Al-Quran. Jangan sesekali kita rasa tak bersahabat dengan Al-Quran. Ambil, baca, hargai, dan kita lalui bahasa Al-Quran dengan baik. Jangan rasa tak sabar belajar Al-Quran. Kena bersabar dengan Al-Quran. Kadang-kadang kita baca tak dapat-dapat, baca lagi. Tak baca lagi, tak dapat-dapat, baca lagi. And then Allah akan nilai kesungguhan kamu dan Allah akan hadiahkan kepada kamu benda yang telah kamu usahakan. Setengah orang jangan kita percaya, aku dah baca banyak dah Ustaz, saya dah baca banyak dah sangat Ustaz, tapi tak dapat apa benda pun hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tandanya kamu tak cukup membaca lagi dengan baik. Kita tak cuba usaha yang baik lagi untuk mendapat hidayah daripada Allah dengan Al-Quran. Okay? Sebab itu tak dapat baca lagi, tak dapat baca lagi. Okay? Walaupun satu ayat Ustaz, saya tahu ayat ni ada satu hikmah yang besar, tapi tak pernah sekali air mata saya menangis sebabkan ayat tersebut. Baca lagi. Sebab kadang-kadang hidayah tu tak terus datang dengan petik jari je. Kadang-kadang bukan sekadar dengan petik jari, kamu perlu menyalakan satu benda untuk dapat hidayah tersebut. Bukan sekadar dengan petik jari, mungkin kena berjalan
Bukan Allah nak takdirkan, Allah bagi tahu, bukan kamu kena pergi jadi kat sini, tapi pergi jadi kat tempat lain. Mungkin kadang-kadang Al-Quran tak dapat rasa nak baca dengan baik. Sebab apa? Kita mungkin baca tempat yang tak dapat fee, ataupun mungkin kita baca pada waktu yang tak dapat fee. Jadi cubalah misalnya kita menghargai Al-Quran dengan baik, dan bila kita baca berfikir dengan Al-Quran, insya-Allah. Sebab itu Ustaz Fazrul sebutkan tadabbur dan tazakkur. Kita berfikir. Tazakkur ni maksudnya kita berfikir dalam kita membaca Al-Quran, kita mengingati dan kita berfikir dengan baik. Okey. Macam mana? Okey. Nak merasai ayat yang pertama ni. Jadi poinnya maksudnya adalah, oh, maksud dia terang meaning je. So soalannya macam mana nak dapat feeling tu? Okey. Tuan sekalian. Betul. Sebab hari ni ramai daripada kalangan kita, termasuk saya sekalipun, masa dulu sekadar baca terjemahan ni rasa macam dah cukup kan. Oh, rasa dah superior dah. Oh, aku dah tahu maksud macam-macam, rasa happy dah. Tapi teman sekalian, saya takkan dapat syarah Alhamdulillah ni bagaimana tak duduk tafsir. Dan tafsir bukan sebuah kitab je tafsir kita buka. Cuba buka beberapa lagi tafsir yang lain. Sebab saya bagi tahu antara saranan saya, tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir yang memberi kita tentang kesahihan tafsir. Ibnu Katsir sangat menjadi tentang keaslian tafsir. Tafsir bil ma'thur maksudnya. Tafsir yang datang daripada syarahan-syarahan Nabi, daripada aqwal sahabat. Inilah tafsir bil ma'thur. Yang tafsirnya pada hadis-hadis yang sahih. Dan antara tafsir yang lain saya akan buka adalah tafsir Al-Azhamka. Apa kelebihan tafsir Al-Azhamka? Kita akan dapat tentang keindahan bahasa Al-Quran. Dia terjemahkan kepada bahasa yang kena dengan rakyat Malaysia pada hari ini. Bahasa Nusantara. Para Hamka ni orang Indon. Dia keluarkan bahasa yang dekat dengan orang Malaysia. Orang Arab, dia dapat rasa keindahan Al-Quran ni sebab apa? Bahasa tu bahasa dia. Dan kita kena cari orang yang sekeliling kita ni yang menafsirkan Al-Quran dengan bahasa kita. And then kita akan nampak kekuatan dan keirasan bahasa Al-Quran. Hamka ni kelebihan dia sebab dia orang Nusantara. Dia tafsirkan Al-Quran dan dikeluarkan, disusun balik, tulis balik terjemahan tu dengan bahasa Nusantara. Sebab tu bila kita mendekati tafsir Hamka Al-Azhar, kita rasa macam dekat sangat dengan Al-Quran. Bahasanya indah pun sekalian. Bayangkan dia kata bukit yang berdikit-dikit, rasa macam seronok bila kita baca. Macam Amrul Khalid ni, bahasa orang ini juga yang terjemah kan. Dia kata benang yang memintal-mintal. Kalau kita kata nampak ada kaitan antara seorang. Tapi Amrul Khalid mudahkan kita ingin kefahaman. Dia gunakan bahasa yang lebih dekat dan ada emotional touch pada ayat tersebut. Benang yang terpintal. Oh, susah kalau kita nak tafsir macam tu kan. Jadi kena buka banyak tafsir. Antara tafsir yang lain saya akan rujuk adalah tafsir Said Qutb, Fi Zilalil Quran. Itu pun banyak menggambarkan tentang keindahan bahasa-bahasa Al-Quran. Apa kitab tafsir yang lain saya akan buka adalah tafsir Sya'rawi. Tafsir Sya'rawi ni bukan yang sepenuhnya tulisan teman sekalian. Tulisan yang ada kat tafsir Sya'rawi dan tulisan yang telah didengar oleh seorang penulis daripada kuliah-kuliah tafsir Sya'rawi. Sya'rawi ni dia buka kuliah tafsir. So kuliah tafsir ni orang kata macam rugi sebab tafsir dia sangat sedap terdengar. Jadi orang kata why not kita bukukan tafsir dia dengan kita hadir kuliah di setiap masa dan tulis balik apa yang telah disyarahkan kat dalam kuliah tersebut. Dan terhasil tafsir Sya'rawi. Sya'rawi pun antara orang ulama sufi yang telah mentafsirkan ayat untuk memberikan kita rasa kesendirian pada Al-Quran. Banyak kitab tafsir kita rujuk teman sekalian. Jawapan bagi soalan puan yang tadi adalah kadang-kadang kita cukup dengan belik tafsir ataupun tak cukup sekarang kita belik terjemahan je. Ini terjemahan. Yang kita dapat pada ini tafsir. Tafsir adalah perlukan usaha sedikit. Kalau tak ada kemampuan nak beli kitab yang mahal sekalipun, Tabari saya beli 400 nak beli. Harga tafsir Tabari yang tebal tu
2,400 kemudian. Tafsir Ibn Kathir masih tahu Allah dan kita. Tafsir Ibn Kathir total semua 400 lebih dekat kedai-kedai buku kat Malaysia pada hari ini. Itu antara tafsir yang sahih dan kita dapat dengan harga yang murah, tafsir Ibn Kathir. Kalau ada kemampuan boleh beli tafsir Ibn Kathir. Antara yang lain tafsir Hamka Al-Azhar. Al-Azhar 1,200 dekat Pustaka Pelangi, dekat area-area belah sana lah ada yang kita tersebutkan sana juga. So ini usaha kita untuk kita dapatkan rasa. Sebab tu saya kata usaha, kan? Bila kita baca sekali tak faham, kita kena usaha lagi. Kadang-kadang bila kita baca tak dapat point tu sebab apa? Allah nampak kita kurang usaha lagi. So mungkin kita nak dapatkan point dengan sebetul-betulnya rasa tu, mungkin kita kena usaha lebih. Usaha tu banyak-banyak tafsirannya lah. Bukan sekarang kita kena baca banyak kali, tapi mungkin Allah kata kamu kena beli sesuatu ataupun cari sesuatu yang boleh bantu kefahaman kamu pada ayat tersebut. Okay? Macam saya sendiri pun, saya tak akan rujuk satu kitab je, 2-3 kitab untuk dapatkan rasa pada ayat tersebut. Okay? Alhamdulillah saja. Kalau buka tafsir Ibn Katsir tak akan dapat poin dia. Tapi buka Hamka, ada pula dia bagi sikit poin lagi. So gabungkan poin tersebut, dapatlah kita tentang rasa Alhamdulillah. Okay? Betul, di shortcut. Betul. Betul. Antara carilah kata buat kata dalam shortcut ni, shortcut, cara shortcut. Betul, antara cara itu kita dapatkan cara yang lebih mudah untuk menjiwai ayat tersebut dengan kita hadir kuliah ibrah. Dan saya cadangkan satu lagi adalah yang paling simple kita boleh buat. Kalau tidak ada kemampuan untuk, mungkin kita ni rasa macam sedikit berat untuk membaca, the simplest way is pastikan sebelum baca Quran, baca doa. Pastikan niat dan doa kita bersatu sebelum kita baca Quran. Ramai orang pelekehkan kuasa doa dan niat sebelum baca Quran. Allah tak selalu saja tau. Saya dah pernah cerita pengalaman saya kan, maksudnya bila saya hilang laptop, ingat tak cerita saya hilang laptop dulu? Subhanallah, Allah bantai macam tu ya. Tapi niat masa tu memang kita serahkan sepenuhnya pada Allah. Doa masa tu, hati tu rasa macam dah desperate memerlukan Allah. Sebab Quran adalah masa time Allah berbicara dengan manusia. Jadi bila time kita nak berbicara dengan baik dengan Allah, dengan Al-Quran, make sure that we must be in desperate state. Kita rasa macam desperate sangat perlukan Allah. Kena rasakan sampai tahap tu baru dapat baca Quran dengan baik. Rasakan macam kita desperate sangat perlukan Allah time tu, baca Quran, kita akan dapat feel yang berbeza. Berbeza dengan kita rasa macam kita tengah happy-happy, sana-sana lena baca Quran, tak boleh nak masuk. Tapi bayangkan ketika itu kita sendiri rasa in need of Allah, rasa macam desperate sangat perlukan kata-kata daripada Allah, pertolongan daripada Allah. Baca Quran akan dapat solusi. Allah uji saya dengan kehilangan benda yang saya paling sayang, laptop saya, sebab ada emotional value kat dalam tu, sebab ada buku saya tulis tiba-tiba hilang macam tu je. Lepas tu ada slide-slide ceramah saya dah hilang macam tu je. Tapi Allah takdirkan saya berserah pada Allah, in need of Allah, the spirit of Allah helps. Tiba-tiba Allah kata, saya buka surah, terbuka surah Al-Kabir. Saya bersangka saya main buka macam ni je teman sekalian, sebab dah desperate sangat, tak tahu benda nak buat apa, video buka Quran macam ni. Surah Al-Kabir ayat 1 yang pendek. Tahu tak ayat tu cerita pasal apa? Alif Lam Mim, ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kamu jangan sangka kamu dah beriman pada Allah saja mana kamu tak diuji oleh Allah. Tu dia bahasa mudah tu. Seolah-olah macam ni headshot tau. Sniper tu jangan target tepat kena kat kepala, settle masalah. Itu baru baca 2 ayat, macam 2 ayat baca dah rasa nak stop, dah give up. Bukan give up dengan rahmat Allah, give up seolah-olah macam Allah dah jawab soalan. Sebelum ni rasa macam kecewa sangat sebab buku dah 80% nak siap, tiba hilang macam tu je. Siapa boleh bayangkan perasaan saya masa tu? 80% buku dah siap, tinggal 20% je nak publish dekat publisher. Publisher pun dah tunggu nak menyambut buku saya. Tiba-tiba 81 hilang macam tu je. Can you imagine that? Buku. Silap saya tak backup lah. Ramai kata ustaz tak backup. Tapi Allah kata takdir Allah ni, kadang-kadang benda yang simple macam tu kita akan buat. Nampak macam ustaz tak backup ke?
Tapi bila takdir Allah, kadang-kadang falakal alhamdulillah, bersyukur kepada Allah dengan takdir yang berlaku. Dan sebenarnya hikmah dia besar dengan sekalian. Saya nampak hikmah kenapa Allah takdirkan saya dengan buku tu, Allah hilangkan macam tu, sebab Allah nak bagi hikmah saya dapat kahwin sebenarnya. Betul, saya kata betul. Sebab saya kira balik kos-kos pencetakan buku dengan tarikh saya dapat berkahwin tu, kalau saya nak kumpul balik duit yang sama, takkan mampu dengan takkan mampu. Pokoknya ini hikmah besar. Saya bertemu dengan orang yang paling saya sayang sekarang. Saya bersangka saya dulu tiba-tiba tanya, ush, buku hilang, fras. Dalam Ramadan pula tu, fras gila masa tu. Kalau bahasa orang muda, fras menonggeng orang kata. Balik rumah orang kata tu, tak tahu nak buat apa. Tiba-tiba tahun lepas kahwin dulu saya sudah hikmah terbesar ni. Sebab doakan sekitar daripada 12 ni saya akan keluarkan buku, InsyaAllah. Sebab saya dah belajar. Sebab tu saya kira balik kos-kos keluar buku tu berapa banyak perlukan duit, modal perlukan berapa banyak. Saya kata kat isteri saya, kalaulah saya gunakan duit ni untuk labur modal pada buku yang tak tahu berapa bulan kena tunggu untuk dapatkan bulanan tu balik, saya rasa saya tak kahwin dengan awak lagi sekarang. Hikmah dia maksudnya. Ini hikmah dia. Saya hilang buku, tapi saya dapat dengan orang yang paling saya sayang pada hari. Saya bersangka kadang-kadang hikmah, ibrah, benda tu takkan dapat di depan mata ataupun sekarang. Perlukan masa sedikit untuk Allah bagi hikmah terbesar bagi sebuah kehilangan. Sebab itu saya gunakan antara bahasa Hamka. Kenapa saya suka bahasa Hamka? Bila nak syarah ayat ni, dia kata dia, Allah membalut hadiah dengan musibah. Allah membalut hadiah dengan musibah. Kadang-kadang kita kena hadapi musibah dulu, kena buka musibah tu, dapatlah hidayah, dapatlah hadiah di sana. Allah membalut hadiah dengan musibah. Subhanallah. Kita mungkin akan dapat rasa biasa-biasa je, tapi mungkin semua daripada kalangan kita ni pernah merasai kehilangan dalam kehidupan tu. Jadi kena yakin Allah mentakdirkan hikmah yang lebih besar pada setiap kehilangan yang berlaku. Saya hilang pakcik saya sebelum berkahwin dengan isteri saya. Banyak kehilangan berlaku dalam hidup saya, benda-benda yang paling saya sayang. Laptop, pakcik, makcik. Pakcik yang paling saya sayang pula tu, pakcik yang sentiasa mendukung perjuangan saya tu, dia pakcik yang sentiasa support saya. Sebab saya di dalam family saya ni, family yang pertama adalah family besar yang ambil bidang agama adalah family kami, family parent saya. Dan masa tu semua orang pelekehkan pakcik-pakcik ni, kata apa masa depan ambil bidang agama. Mungkin saya rasa semua ada pernah ada stigma sebegitu dulu. Apa masa depan student maupun anak kita yang ambil bidang agama pada hari ni. Dulu orang pandang bidang agama sangat-sangat lekeh. Siapa dapat sambung medik, tersedur. Siapa dapat sambung engineering, tabik hormat. Tapi sekarang ni macam mana perubahan tu berlaku? Allah takdirkan dunia dah terbalik. Sekarang ni orang ambil medik pun tak ada nilai. Sebab apa? Kena hutang besar. JPA dah tak ada, marah pun dah tak ada. So orang ambil medik sekarang ni terpaksa berhutang besar sebab kos dia tinggi. So sekarang ni orang dah nampak bidang agama ni mudah pula orang nak bagi tawaran-tawaran beasiswa orang ni. Terbalik dah sekarang. Subhanallah. Dulu parents saya tanya telinga je, kenapa nak ambil bidang agama? Kenapa hantar sekolah tahfiz? Kenapa hantar sekolah agama? Orang pelekehkan. Tapi hikmah dia lepas tu dapat. Parents saya kena sabar 20 tahun nak tunggu apa hikmah dia lepas tu. Sekarang ni adik-adik sepupu-sepupu saya yang lepas habis BSR semua atas sekolah agama sekarang. Gelombang terbesar pada hari. Orang kembali balik kepada agama. Tapi tak bermakna ambil medik itu salah ya. Jadi itu poin saya. Nak katanya Allah nak balut hikmah tu dengan musibah dulu. So kita kena sabar untuk buka sedikit demi sedikit, pil sedikit demi sedikit musibah tu untuk dapat hadiah-hadiah yang terbesar. Dan bagaimana nak dapat hidayah itu ataupun hadiah tersebut? Rujuklah Al-Quran, Al-Kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di akhir daripada kita baca Al-Kitab dan di akhir daripada kita baca Al-Quran, jangan lupa balik kita kena puji Allah. Ini poin besar Allah bagi tahu. Apa hikmah yang kamu akan lalui lepas ini dalam surah Al-Kahfi? Allah kata, apa jua sekalipun, back to Allah, praise Allah, thanks to Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sekarang kita baca je dapat hikmah, aku dah sebab ilmu dah, hikmah dah rasa dah dapat hidayah yang banyak dah, tapi lupa nak Alhamdulillah. Okay? Sebab itu Allah mulakan very beautiful word in surah Al-Kahfi. Sebab dalam surah Al-Kahfi akan ajar tentang sabar. Dalam surah Al-Kahfi akan ajar kita tentang jangan khianat. Yang ketiga dalam surah Al-Kahfi Allah beritahu tentang adab berguru. Banyak benda yang Allah ajar dalam surah Al-Kahfi.
Tapi kok mana sekali pembawa hikmah daripada manusia? Sebab dalam surah Al-Kahfi banyak hikmah antara manusia kita akan dapat. Ashabul Kahfi dapat hikmah antara manusia. So mereka berdialog antara sama orang, dapat hikmah antara mereka. Nabi Musa, Nabi Khidir sekalipun dapat hikmah antara manusia. Nabi Khidir ajar something pada Nabi Musa. Tapi back to the first ayat of the surah, Allah kata Al-Quran aku yang turunkan. Dan Allah kata lepas kamu dah belajar banyak benda, back to praise Allah Subhanahu Wa Taala. Kembali memuji Allah dengan Alhamdulillah. Okay, get point? Dah berapa lama dah sejam? Pukul berapa? Puan lagi habis 10.30 kan? Tadi sebab okey nanti 10.35 sebab saya start 5 minit lambat tadi kan? Cukuplah 1 jam setengah insya-Allah. Saya harapkan tafsiran ayat pertama yang saya nak mulakan pada hari ini sebagai pembuka bicara kita dalam surah Al-Kahfi. Sebab lepas ni saya tidak berhajat untuk pergi baik ayat. Kalau pergi baik ayat, saya rasa tuan-tuan semua akan letih. Sebab minggu depan kita buka minggu depan pula next class kena buka ayat kedua pula. Oh sudah. Lepas tu lagi sekali kelas ayat ketiga. Bayangkan surah Al-Kahfi ada berapa banyak ayat. Rasanya setahun pun habis. Subhanallah. Jadi saya tak berhajat untuk jadikan kuliah ni kuliah tafsir. Setakat ni dengan cara macam ni tuan-tuan semua selesa ke? Saya rasa kita buat pendekatan ibrah. Yang saya boleh namakan ibrah ini, oh silap. Saya sudah ada ke tidak? InsyaAllah ada, harapnya ada. Oh keluar ke depan, malu ni saya. Ya. Sebab dia ada hak cipta pelihara sikit, tu dia. Ya. InsyaAllah ada doa akan ada ya. InsyaAllah. Okey. Okey. Ini adalah metod saya dalam mentafsirkan ayat ataupun metod saya persembahkan ayat Al-Quran kepada Rasulullah. Yang pertama adalah ayat. Saya ambil daripada ibrah itu sendiri. Ini adalah modul yang telah saya asaskan dengan sahabat saya Syekh Syarif Rahman. Ini adalah metod yang saya gunakan untuk kita mensyarahkan ayat dengan lebih baik. Yang pertama adalah ayat. Syarat untuk menyampaikan ibrah dengan baik adalah kita kena ingat ayat tersebut. Antaralah. Dan yang kedua adalah kita kena berusaha memahami. Bukan sekadar baca terjemahan. Tengok apa semua lihat. Antara cara kita belajar Al-Quran, kita baca nas tu dengan taranum ataupun bacaan kita sendiri. Yang ketiga, bacakan terjemahan dan buat kronologi surah. Antara benda yang terbaik kita buat. Sebab tu saya mulakan dengan kronologi. Kalau tuan semua perasan, saya kata ada 4 cerita dalam surah Al-Kahfi. Saya mulakan dengan kronologi surah. Rapatkan kisah. Perasan tak? Apa benda kisah yang ada dekat dalam surah Yusuf dulu saya buat dulu, saya akan relatekan dengan kehidupan kita. Sebab tu kena temukan kisah yang ada dekat dunia realiti pada hari ini dengan benda yang pernah berlaku dalam Quran sebelum ni, yang Allah rakamkan dalam Quran. Yang analisa sikap. Sebab tu saya buat conclusion bagi surah Yusuf adalah kena sabar. The beautiful passion of surah Yusuf, saya buat analisa sikap. Dan hasil pencerahan. Di akhir daripada kita belajar ibrah, cari apa benda ibrah dalam Quran, akhir sekali apa solution yang kita boleh gunakan, apakah pedoman yang kita boleh gunakan dalam kehidupan kita melalui Al-Quran. Okay? Saya harapkan modul ini tidak disebabkan begitu saja. Itu dia. Saya harapkan yang hadis saja yang boleh ambil benda ni. Sebab penting. Sebab ini bisnes kami sebenarnya.